Jom kita pergi kepada the next learning outcome under 10.2. Kita ada explain absolute growth rate curve. So kita akan tengok apa bentuk curve ni, and then kita akan compare lah apa beza antara absolute growth curve dengan absolute growth rate curve. Jom kita tengok intro dulu. Okay, the first point dia kata absolute growth rate curve ni, they show the total growth of an organism throughout the growth period, ataupun show growth rate pattern over time. Maksudnya dia tunjuk berapa je keseluruhan growth yang telah berlaku pada organism tersebut lah, okay, pada satu-satu masa sebenarnya. And then untuk absolute growth rate curve ni, dia punya bentuk adalah bell shape curve. Kalau kita compare absolute growth rate curve dengan absolute growth curve yang kita dah belajar in the previous video, absolute growth curve dia punya shape adalah sigmoid ataupun S shape. Tapi untuk absolute growth rate curve, bentuk dia adalah bell shape, ataupun kita kata lebih kurang macam binomial shape lah. Okay, macam mana kita nak produce bell shape curve ni? Actually kita boleh plot graph of growth rate ataupun growth parameter against time. So actually kita boleh plot graph dekat y-axis tu adalah changes in parameter. Let's say changes in height against time. So time tu dekat x-axis lah. Okay. And then the curve show when the growth is maximum and how the growth rate changes with time. So daripada bell shape curve ni, kita akan nampak dekat mana growth tu paling maksimum berlaku. Let's say pada hari sekian-sekian, waktu tu lah growth rate dia paling maksimum. And then kita akan tengok juga changes in growth rate with time lah. So pada waktu ni berapa je changes in growth rate yang telah berlaku. Pada waktu ini pula berapa changes in growth rate yang telah berlaku. Selain daripada kita nampak growth rate yang maksimum tu dekat mana lah. Okay. And then point number 4, dia kata show the increase in mass or size per unit time. Okay, jom kita tengok bentuk grafnya. So kita dah kata absolute growth rate curve dia bentuk bell shape. So ini adalah bell shape. Kalau kita compare dengan absolute growth curve dia bentuk sigmoid. Okay, kita dah belajar lah bentuk S shape. Okay, so yang belah kanan atas ni, ini adalah absolute growth curve. So untuk absolute growth rate curve, dia bentuk macam ni lah. And then kita akan nampak ada point yang paling tinggi ni, which is kat sini lah kita katakan maximum growth berlaku. Okay. Jom kita belajar macam ni nak plot absolute growth rate curve graph ni. Okay, so pertama kita tengok dekat x-axis kita kena letak time lah. Okay, so time kita tu ikutlah kita nak letak minit ke, kita nak letak days, months, years dan sebagainya. So untuk contoh ni saya ambil days lah, hari. Okay, and then untuk y-axis ni kita letak parameter kita, tapi parameter tu in terms of changes in parameter lah. Kalau parameter kita height, so kita letak changes in height. Kita ambil contoh pokok lah. So kita tengok dekat sini, dia record growth ni daripada hari 0 sampailah hari ke-30. So sebulan lah dia record changes in height untuk plant tersebut. And then untuk absolute growth rate curve, kita kena ambil changes in parameter ataupun changes in height. That's why kita ambil kolom yang keempat ni lah. So kita plot kolom yang keempat ni against kolom yang pertama. So kita tengok dulu pada hari 0 hingga hari ketiga. Pada hari 0 awal tu kita nampak pertumbuhan tu 0 lah. Kita kata tidak bertambah ketinggian dia. Dia bermula dengan 0. And then by the time hari ketiga, kita nampak dia punya ketinggian mencapai 40 mm. Jadi berapa je perubahan tinggi yang telah berlaku sepanjang hari 0 sampai hari ketiga tu. So 40 ni kita tolak dengan 0 lah. So changes in height kita dapat 40. And then kita plot dekat graf kat sini. Let's say yang ni hari ketiga. So kita dapat 40 lah dekat sini. Okay, so kita plot, so yang ni dapat 40 lah, changes in height dia 40 mm. And then kita tengok hari seterusnya, let's say hari ketiga sampailah hari ke-6. So kita mula dengan 40 mm tadi, which is at the end of hari ketiga. And then at the end of hari ke-6 kita nampak dia mencapai 100 mm. So berapa je changes in height yang telah berlaku kepada
plant ni ataupun berapa je growth rate yang telah berlaku. So 100 ni kita tolak dengan 40, so kita dapat 60 mm. So kita pun plot lah graf, okay. And then kita tengok pada hari ke-12 hingga hari ke-15, dia bermula dengan 900 mm and then at the end of hari ke-15 kita dapat 1600 mm tinggi dia. So berapa changes in height yang telah berlaku ataupun berapa je growth rate yang telah berlaku. So 1600 tolak 900, so kita dapat 700 mm. And then kita pun plot graf, okay. Let's say lah hari ke-15 ni, so kita dapat 700 mm. And then untuk hari seterusnya kita dapat dia meningkat juga tapi not as much as previous days lah, okay. So daripada graf ni kita nampak paling tinggi growth rate yang berlaku adalah pada hari ke-15 ni lah, which is dia mencapai 700 mm dia punya changes in height. So untuk hari yang lain tidak sebanyak pada hari ke-15 ni lah. So untuk absolute growth rate curve kita mesti kena nampak ada maximum point dekat situ, okay, ataupun maximum growth rate yang telah berlaku. Nama lain dia adalah inflection point. That's why lah kita boleh dapat graf bell shape curve, okay. And then untuk hari yang terakhir tu kita nampak ketinggian dia sama je 2500 and then by the end of hari ke-30 2500 juga. So tinggi dia tidak berubah, jadi changes in height dia adalah kosong lah. So kita pun plot lah dekat sini pada hari ke-30, so kita nampak changes in height dia kosong, okay. So kita akan dapat memang cantik lah bell shape curve. Okey, itu kita dah belajar macam mana kita nak plot graf untuk absolute growth rate curve. Tapi kalau kita nak plot graf untuk absolute growth curve, which is curve yang kita dah belajar in the previous video, kita boleh ambil kolom yang pertama dan kolom yang kedua lah. So kita mula dengan kosong dan seterusnya lah. Okay. So jom kita tengok untuk perbezaan dua graf ni. So untuk absolute growth rate curve kita dah ajar tadi, kita ambil time dekat x-axis dia and then dekat y ni changes in parameter, which is kita ambil kolom yang keempat. Tapi untuk absolute growth curve kita ambil kolom yang pertama dan juga kolom yang kedua. So jom kita zoom in sikit dekat kawasan ni. So kita bermula pada hari kosong, dia punya tinggi adalah kosong lah, okay. And then pada hari ketiga kita nampak dia meningkat sebanyak 40 mm. So kita pun plot lah graf, okay, pada hari ketiga 40 mm. And then seterusnya sampailah kita nampak pada hari ke-27 dan juga seterusnya hari ke-30 ni, dia punya height tidak berubah lah, which is hari ke-27 2500, hari ke-30 pun 2500. So dia sepanjang inilah. So kita akan nampak ada fasa yang ada stationary phase ataupun kita panggil plateau phase. Yang ni kita dah belajar before this, which is untuk absolute growth curve kita belajar ada 4 phase. So ni kita boleh katakan sebagai lag phase, and then seterusnya yang ni kita boleh katakan sebagai log phase ataupun exponential phase, and then yang ni sebagai decelerating phase, okay. And then last kali sebagai plateau ataupun stationary phase, okay. So untuk absolute growth curve kita kena nampak akan ada garisan yang mendatar lah dekat bahagian sini, okay. Tapi untuk absolute growth rate curve kita tak akan nampak graf yang macam tu. Kita akan nampak graf tu naik and then mencapai satu maximum growth rate point and then dia turun lah, okay. So untuk absolute growth curve, maximum growth rate dia kita boleh plot lebih kurang dekat sini lah, which is kalau kita tengok between hari ke-12 hingga hari ke-15, daripada 900 mm dia naik menjadi 1600 mm. Jadi bila kita tolak untuk value ni, kita dapat lebih kurang 700 mm. Untuk absolute growth curve, so lebih kurang dekat sini lah dia punya pertumbuhan yang paling tinggi. Tapi untuk absolute growth rate curve, bila kita plot graph tu, kita akan nampak paling tinggi dia mesti tunjuk dekat sini lah maksimum dia. And then slide yang terakhir adalah comparison antara absolute growth curve dan juga absolute growth rate curve. So yang ni saya rasa kamu boleh baca sendirilah. Okay, that's all untuk
10.2b.